Saya lah, macam mak-mak ni kan susah sikit. Hai. Hari ni Ahad pagi, tapi kita orang tak ada kelas hari ni. So. Maknya excited ni nak pergi abu. Aku tekan je, aku tekan je. Yang mana kamu? Seperti orang ni tak jadi. Jangan masak rigid aku. Yang Hakim ni. Why not? Sekejap. Dia nak kau holder sekali ke? Ah, dia nak kau holder sekali dengan... Hello, hi Ken. Hi. Henry. Jogging tapi ada biawak, so I'm back. Okay, disebabkan tadi ada biawak, so right now I'm jogging. Hello. Muka tak cuci. Kita kan bekerja pergi kelas. Dia flex on call waktu itu. Katanya kelas pukul 10. Go go go, tu siapa kat depan je? Bagi kering dulu. Mana? Mana glukometer? Glukometer mana? Mana glukometer? Belum. Kita rakam dia berimpi tiga orang kat belakang.
after your basic pathology lecture about satu nodule, dua nodule, tiga nodule. Hebatnya hari ini. Okay. Banyak ni nasi hari ini. Now Faiz a second. Let Faiz cut. You just wait until Faiz masuk next sec and then you cut. You bang rambut. So hari ni kita akan pergi Hari Suka Negara kat Maidin. Tunjung ke Tanjung? Tunjung. Rasa macam gunakan dia, rasa besar hatar lah. Jangan rekod ke kau, nanti kau send je. Okay, tapi boleh makan ke? Boleh. Aku risau. Minum air je.
Video lah. Nadia boleh lepas tak kau? Sekarang nampak lawa weh. Penat. Oh my god. Cepat weh. Take the honor. Masa untuk shine. Shine bright like a diamond. Okay, tu je untuk vlog this week. Jangan lupa like, subscribe, tekan lonceng.